on, 1, 2, 3. Gibson, please go, yes. How are you discovered Surabaya? 1, 2, 3, let's come on. Berarti tunggal terbilang wow. Ini dia sang pemburu dolar Mr. Jun Alpha ini. Come on Mr. Jun ala TV ya. Wow wow wow. Mr. Jun ala TV ya. Sang pemburu dolar best perform DJ Tessa Morena. Yang best of the best party Mr. Jun ala TV ya. Sang pemburu dolar kemana, born again kemana Mr. Jun ala TV. One lagi boss kemana Mr. Jun ala TV ya. Special Mr. Jun ala TV. Sang pemburu dolar kemana, siap obrak abrik Surabaya. Salam hormat tu teretan gua. Haji Gamil Doger Raja Rial kebon Haji hadir Mosin Jargo Jajang. Come on. Haji Edi Jaya Samka Diskaula. From Mr. Jun ala TV. Thank you. Come on, thank you to the legend of Big Gua. Aris Jaya Big Group asik bos. Let's go!
Selamat berpesta saudara gue, Mr. Jun Al DDV. Come on, Mr. Jun Al DDV ya. Sang pemodular kawan wanagin kamu ya, Mr. Jun Al DDV ya. Siletul Lukman Nakal 09, Haji Ipung Lapalap Togera. Reza sang bintang Arabian ya, from Mr. Jun Al DDV, goyang banget. Awalnya ku tak percaya dirimu telah mendua. Orang berkata tentangmu kepada diriku. Orang berkata tentangmu kepada diriku. DV ya, sang pemburu dolar kebawahnya Haji Kamil Togera, duet lawas Aris Jaya Biku. Haji hadir mau sentar ke Jadeo, kawan Mr. Jun ala DV, ampun no, ampun bos. Diri
kawan-kawan, party ini bukan sembarang party ya. Partinya Mr. Jin ala GB, sang pemberi dolar, come on, gak dolar gak goyang bubbles. Tuan Swissel Haji Edi Jaya, Reza sang bintang Arabiana, Wita Haji Kamil Togir Raja Yalnya, Lipa Naga Gosong Swing, how are you? Let's play DJ, Mr. Jin ala GB. Party is your time, come on Mr. Jun ala DV. Song pemur dolar, come on Mr. Jun ala DV. Duet ganas Haji Edi Jaya, come on Haji Kamil Toker Roger Yala. Haji hadir Mohsen Jargo Jeda. Duet Haji Ipung Lapalap Toker, let's mona. Come on Mr. Jun ala DV ya. Sebut lagi bos, come on Mr. Jun ala DV. Come on Reza sang bintang Arabian Swissel Aris Jaya Bikrua. Duet saat yang jika milik tanggir. Come on si kemona. Also Haji Edi Jaya, Haji Edi Jaya sang gadis kaul. Come on Swissel peruntuk Mr. Jun ala DV ya. Rapatkan barisan menuju teribingan Allah. Kemuan yang dipandu oleh DJ Tessa Morena. Swissel yang punya parti kemuan Mr. Jude ala DV awet retan hak pade. Ini dia Haji Edi Jaya sang gadis gaul, Reza sang bintang Arabian kemuan. Yeah.
Kawan penyat Renan Aru dan Krua. Kawan Nesang Dia Rosi Royal 69. Sang Super Ali Ardiola 69. Kawan Nesi Kawan Sang Super Ali Ardiola 89. Imam Lai 69 Kawan Legend of Bigger. Wanda The Kawan Legend of Bigger. Kawan ini dia Arif Sijaya Bigger. Arif Sijaya Bigger. Kawan Nesang Bintang Aru dan Krua. Ibu Doi Dores 69 Kawan Mr. Jun Ala Divya. Sang pemberi dolar getar bos, getar boys. Bodinya Mr. Jun ala Divya. Kawan Mr. Jun ala Divya sang bambur dolar. Kawan Selego Arisya yang bigro. Sonic bel kasus kawan Haji penglap-lap toge. Haji Hadir mau senjar ku jedang aduh. Haji Kamil toge Raja Rial. Ayah selit man nakal kosong sebeg. It's just me just. Everybody come on. Engkau yang mulai. Engkau yang berjanji. Kemana special Mr. Jun ala DV. Mr. Jun ala DV kemana sang pemur dolar bos. One again Mr. Jun ala DV ya. Sang pemur dolar. Kemana silaku Haji Kamil Togger Haji Edi Jaya sangka diska ula. Dolar cair party ready. Oh ya Wonder Boys. Kemana special thank you to the legend of Big Ro. Ini dia Aris Jaya Big Ro. From Mr. Jun ala DV ya. Kemana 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 guys. Lepas nakal kosong sembilan haji hadiri bosan tergejeja. Reza sang bintang Arabian. Sini sini. Ya udah sisal tuh bisa jun ala debi duar biar duar. Hanya lilin melemani. Harus kemana. Come on.
Miss Miriam, Mr. Jun, ala Divya. Sang pemberdayaan kawan bonekin kawan sisul Mr. Juna. Mr. Jun, ala Divya. Panggil lagi bos kebon. Mr. Jun, ala Divya. Sisul Mr. Jun, ala Divya. Sang pemberdayaan kawan manis di benang ganas di ranjang Allah. Dua. Sang bintang aru dan bila ini dia Rosie Royal nomor 9 Imam Leng nomor 9 kemana sang super Ali Argyra 89 si rapat putra bongas Ibung Doi Dores Haji Kamil Toki Raja Rial Happy Party to Mr. Jun ala Divi aru dan kru opi kru awis sehati Pak Bos. Cukuplah sampai di sini. Berkata
Kabupaten Haji Kamil Togir Raja Rian. Haji Adir Mosen Jargo Jedayo. Come on Haji Hedia, Haji Hedi Jaya Sangka Diskaul. Haji Ibon Lapo Lap Togir. Come on Sisal from the Mr. Jun ala Divya Sang Bumru Dolar. Berarti meluar biasa bos Jun. Itu Mr. Jun ala Divi sang pemburu dolar. One again, come on Mr. Jun ala Divi ya. Sila di Lukman Nakal 09 nya. Haji Edi sang, Haji Edi Jaya sang gadis kawal. Reza sang bintang Arabian, come on Haji Kamil Togir Raja Rian. From Mr. Jun ala Divi goyang bang. Usah berakhir sampai di sini. Cinta yang dulu kita bina kini telah layu di dalam hati. Kamil Togeng Sweet Lawas Aris Yaya Biku Haji Adir Mosin Jarko Jeda Kemohon Haji Ibon Lapalap Togeng yo. Mr. Jun ala DB Sang Pemberi Dolar Modu Happy Party Mr. Jun ala DB Sebelum lagi bos Kemohon Mr. Jun ala DB Kemohon Raisa Sang Bintang Arabian Haji Haji Adir Mosin Jarko Jeda Duet Sati Haji Kamil Togeng Also Haji Edi Jaya Sang Kades Kaul Roma, Mr. Jun ala DB Madura Jember Lancar Jaya Oil Kota cintaku berikan, menang sari jangan.
Royal nama 9. Kawan si manis Ali Ardiola 89. From sang bintang Arudam Krua. Ibu Agai Dores nama 9. Legend of Big Red Kawan Aris Jaya Big Red. Happy birthday Mr. Jun Aladi B. Sang member dolar kawan The Silent is Rombol DJ. One, two, three. Happy birthday Mr. Jen Aladivi from Haji Kamil Togir Rajaria. Haji Bung Labalap Togir. Kawan Kadis Pangeran Kegelapan. Kawan Fitrin Rafa Barrino. Satu dua enam. Alisto Aris Jaya Bikru. Aduh. Haji Adi Jaya Sang Kadis Kawe. Kawan Mr. Jen Aladivi is come back again. Kawan. Waduh. Kamil Togir Rajaria Haji Hadir Mosen Cergo Jeda Mr. Jun Al-GB Joss Gondos Was Waduh Joss Gondos Was. Mr. Jun Aladivia. Come on Mr. Jun Aladivia. Sang pemodoran duet dasyatnya. Come on Haji Edi Jaya Haji Kamil Togir Rajaria. Come on Lukman Nakal 09 Sonic Kulkaslas with Haji Ibong Lap-Lap Togir. Asik-asik ya boys. Body the song pemberdar. Come on ini dia Mr. Jun Aladivia. Sebut lagi bos. Come on Mr. Jun Aladivia. Come on Arisa sang bintang Arabia. Sisil Aris Jaya Bikrua. Ipung Doi Dores Arudam Krua. Come on duet selati Haji Kamil Togir. Alisu Haji Edi Jaya sang gadis kaula. 1, 2, 3, 4, here we go.
Mr. Jun Ala TV. Berarti Mr. Jun Ala TV with the threat and hot button come on Haji AD Jaya Sangga Desa Reza Song Bintang Arifin come on Lukman Nagal 09 Space Raba Barbera 126 Kadis Pangeran Kegelapan hadir. Oh,
Kalau dibisang pemburi dolar kawan selidu Arisya yang pikru Haji penlap-lap toger Haji hajir mau senjar ke jedah Haji kamil toger rajarnya Alas selip manakal kosong Smilis come on Sangkades gaul Sebut lagi bos Kawan Mr. Jun ala DB terbang melayangan DJ Kawan The Legend of Bikru Aris Jaya Bikru Pro Mr. Jun ala DB Kawan Lukman Nakal 09 Haji Adir Mosen Dargo Jeddah Raisa Sang Bintang Arabian Kawan Mr. Jun ala DB Mr. Jun ala DB party terus Jalan seiring
welcome to Mr. Jun Aladibi sang pemberi dolar. Wolski and come on. Mr. Jun Aladibi panggil lagi bos. Mr. Jun Aladibi ya. Sisul Mr. Jun Aladibi sang pemberi dolar come on atas bawah ganas DJ. Kamil Togera Jaria Haji Haji Rimo Senjar Kujidah Kemudian Haji Ipul Lapalap Toger Haji Edi Jaya Sang Gadis Lula From Mr. Jun Alaud TV. Come on! Yang ini sih special spectacular party juga ya sang pemberi dolar. Siap lagi kalau kan bagi Mr. Jun Alaud TV ya. Kemudian special by DJ Tai Samuran. Thank you banget. Come on, Aris Jaya Bigro. The legend of Bigro, come on, Aris Jaya Bigro. DJ Day Samorina, say thank you. See you the next party, come on, DJ Day Samorina. Kecup pilu amu. Everybody get your fucking hands up.